Usahawan Hartanah Muhammad Azlan Abdullah Elias Ali akan mengambil tindakan undang-undang terhadap beberapa individu yang didakwa memuat naik status di Facebook dan memfitnahnya berkaitan isu tanah. Beliau yang juga pengarah urusan Azlan Al-Amin Group Holdings Sdn Bhd berkata pihaknya mula menyedari kewujudan status berbaur fitnah itu apabila dituduh mencagar geran tanah pada jam 12.20 tengah hari pada 23 April lalu. Menurutnya, individu tertentu memuat naik status mendakwa beliau ada mencagar geran tanah keluarga sehingga tanah itu dilelong. Malah ada juga komen jelek menyatakan beliau menipu bapa angkatnya sehingga tular dan mendapat kecaman daripada netizen. Beliau berkata demikian ketika ditemui di perkarangan Kompleks Mahkamah Tinggi Session dan Magistrate Kuala Terengganu pada Rabu.